sendiri. Oh. Nasi kukus. Ayam goreng singin. Oh, betul lembu tak? Kambing. Okey, okey. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat sahabat kita berada di pasar malam Taman Tampoi Utama di jalan Sri Perkasa 1/1 di kawasan kedai, kawasan kedai dan pejabat. Pada setiap hari Selasa, sahabat-sahabat kongsikan like, subscribe dan share. Kita akan tinjau-tinjau apa jualan yang menarik. Ada pasar malam di pasar malam Taman Tampoi Utama. Okey, jom. Jualan pakaian. Pancake belum buka lagi, Kak. Keropok reko. Keropok reko mana, Kak? Kelantan, Terengganu. Keropok reko, cheese lele. Kelantan, eh? Mari, mari, ya, ni. Lele. Okey, jom sebelah kiri pakaian. Sayur-sayur. Masih belum buka lagi. Yeah, jual. Pan jual pakaian. Banyak pakaian. Bagi bagian dalam. Oh ni makanan dah. Cik lapis. Mana kak cik lapis? Oh ni. Import. Ha, oh orang tak. Abang beli ringgit eh. Barang-barang frozen ni, eh. Makanan frozen. Putu bambu eh. Berapa ringgit ni kak? Oh ni ada ubi eh. Oh ni 3.5. Okey bos. Apa kak nama dia? Mubah. Mubah. Steamboat. Jual satu apa tu? Oh macam-macam ada. Kelantan eh? Ngah Seron Channel. Ada cari-cari. Oh nasi kerabu. Tiara bang. Bang. Ya ya ya. Kari pap panas, kari pap panas. Oh tu dia lawa. Padu. Banting mana padu. Buat sendiri bang. Oh. Ayam daging carbonara cheese. Oh, ni ada marking dia eh? Ada marking dia. Ya? Yeah? Sistem dia apa? Rumah. Oh. Okey, bang. Upin. Upin, Nipin. Apa nama ni, Kak? Takoyaki juga eh? Takoyaki. Oh, sebelah. Yang ni? Itu sushi. Sushi. Oh, tu homemade eh? Buat sendiri eh? Oh. Oh, ni takoyaki. Macam-macam perasa ni eh. Udang lagi apa? Ketam. Sotong. Madu tiga lah. Ah ni. Madu tiga eh? Ah, kapoi. Madu tiga ada. Madu dua tak ada. Yang ni madu apa? Tiga eh? Madu, madu bercinta. Berapa kali madu eh? Masuk je lah. Alam macam tu. Masuk dalam TV3. Yang ni nangka madu eh?
Jangan tak masuk. Ah, madu ni. Ah, madu nak dari. Ni apa ingin ni? Ah. Oh, ni air jus ikai, kopi. Oh, enam. Dari Vietnam eh? Tinggal sana. Tinggal Vietnam eh? Kopi apa ada sana? Coklat. Cincau. Oh, cincau ada. Teh ada. Jagung. Jagung sini lah. Melaka. Oh, Melaka. Ui, semua luar. Oh, okey, okey, okey. Mari, mari. Abang, masak apa ni? Nasi. Nasi kukus. Lama tak kukus ni? Dalam 30 minit lah. Ui, lama juga. Oh, nasi kukus lawan dia apa? Lawan apa tu? Oh, lauk ayam. 30 minit eh. Ayam belum goreng eh? RM1 tu? RM1? Setengah ada. Ah, 6.5, 8.5 eh. Okey, okey, bos. Okey, okey, okey. Tu cik abang kita tengah masak di dapur tu. Ya, bang, ya, bang. Apa tu? Tongking apa tu? Ayam. Ayam eh? Ah, ni, ni, ni. Ayam gunting eh? Tak? Tak, ni ayam goreng sikit. Ayam goreng singgit. Oh, belum goreng lah. Awal. Yang ni tak pedas. Pasal cuaca hujan datang awal lah. Okey, ayam singgit, ayam singgit. Rangka. Rangka RM4. Oh, yang ni singgit eh? Kak. Ni ayam singgit yang biasa kalau betul-betul. Yang sini yang pedas. Kita buat oh, pedas. Oh, kosong lagi eh? Kosong lagi. Masih, ya. Ini tengah nak buat ni. Ini tongking. Yang ini tongking. Yang sini leher. Oh, leher. Okey. Bawah potong. Potong. Oh, potong belakang. Tukang potong lain. Berapa ringgit ni, Kak? RM6. Yang ni? Yang ni pun sama eh? Bawah potong. Anur Pizza. Ya, ya, ya. Dah siap eh? Ya. Bisa buat sendiri eh? Berapa ringgit bang ni? 12 bang. 12, 12. RM12. Tengok belakang siap. Tu apa dia? Berapa minit bang? 4 minit dia? Huh. Chef Daniel. Oh, Chef Daniel eh? Yes. Daripada mana? Perancis. Dari Kampung Pasir. Kampung Pasir. Ingat Perancis ke mana? Kampung Pasir. Kampung Pasir. Obat sendiri eh ni? Ya. 4 minit eh. Ha, cepat eh. Pizza. Nasi ayam kunyit. RM1 ni, Kak? 8. Dah naik ke memang harga asal? Apa ingat agak lama eh? Seorang tak? Seorang je. Oh ni. Dah rebus ke memang ori? Mana? Memang mentah. Tak mentah. Ori ulam eh? Haa, ni dia, ni dia. Yang ni bawang, ayam. Wah, Ali legend eh. Jangan cuci kak, tak tersap. Memang gitu yang baru sedap. Kuali tu macam tu baru sedap. Pinggan orang, RM10. 10? Yang ni 20 bang. Oh, 20. Yang ni 10. Yang depan tu 10. Yang sana pun 10 eh? Ikan semua 10. Ikan semua 10. Cuma ni 20 eh? 20 ikan hutang. Okey. Petai, petai. Sate ayam, sate lembu, kambing, ketupat. Menerima tempahan. Ayam percik madu. Sate madu. Dia tak ada jual sate madu. Dia orang tanya sate madu. Kambing, lembu, ayam eh. YouTube, YouTube. Agam eh, singgah, singgah. Si discount tak? Sate lembu tak? Kambing? Okey, okey, okey. Sate. Alah-alah,
masuk. Ah ni kak, ayam bercik madu. Ayam bercik madu kak. Mari kak. Buah-buahan oi banyak buah. Apple 7-10 ringgit. Oh buah-buah. Macam-macam buah. Buah kampung dia. Yang ni Thailand ni. Thailand eh. Ini punya Thailand. Oh, luar masak lagi. Manis tak di. Yang ni Thailand lah. Longan. Longan, buah bidara. Oh, buah bidara eh. Ada pantun dia. Ini Thailand eh. Ha, Thailand. Rambutan sekilo apa, bang? Ha? Rambutan sekilo apa? 10. Okey. Madu, madu, madu. Anggur. 10 ringgit. Papan, 5. Okey, bos. Pasar malam Taman Tampoi Utama. Ah ni dia. Jumpa lagi abang. Drum eh? Dendrum eh? Apa? Dendrum eh? Hey, Daniel mana bang? Ah nanti tanya abang ni. Daniel mana tu? Itu hari dah tengok belum? Ya. Itu hari dah ambil lah. Belum lah. Dah ambil. Zoom lah. Rekod je lah. Tak tahu apa channel nak tengok. Ah buka handphone. Tak buka tanya je macam mana. Nanti tanya lagi. Ah buka buka. Roti John bos. Ya Allah, jumpa lagi eh. Roti John. Ah tanya abang ni tu. Ah ni daging eh. Daging ayam. Yang ni ayam eh. Yang ni kecil eh. Okey. Roti sardin. Sardin sandwich. Oh yang ni. Ini berapa ringgit bang tadi? Ini 6. Sandwich goreng. Goreng. 2 ringgit eh. Okey bos. Jumpa lagi. Okey. Kacang rebus. Cukup je. Ya. Saya. Oh, minat tiga eh. Dah buka belum? Buka, buka, buka. Dulu tak ada, dulu lain. Baru, baru, baru. Ini baru, kau baru. Hati unta. Hati lembu eh? Lembu. Lauk. Macam-macam lauk kak. Jangan-jangan ada. Oh, mantap abang. Ah, sotong ada, ayam ada. Oh, meriah meriah. Pot lauk eh. Okey, sama-sama kita di slot pertama eh. Man tanpa utama pasal malam pada setiap hari Selasa. Dan kita sambung ke slot kedua eh. Subscribe dan share. Kita sambung ke slot kedua.